introduce you hint lah sikit. Barulah you tahu nak introduce ke tak. Okay, sudah tengok ha. Hello. Ah. Apa bola? Dah ya? Dah. Hai. Selamat malam, Mo Cheng. Seng Yi, kawan baru. Hello. Hi everyone. Selamat malam. Selamat malam. Belum rasa nak tidur kan? Semua masih fresh lagi. Belum. Sekarang baru, the night still early, still fresh. Sekarang baru mau start. Oh, baru mau start. Okay, good. Dah makan? Dah. Both of you sudah dinner lah. Dah. Sudah. Tapi siapa tolong start lagi? Ha? Siapa? Kena ambil siapa eh? Tidur lewat kena ambil siapa lah. Yes. Biar kita memperkenalkan diri sendiri. Kasih Susanawati. Okay, hi. Saya Suzana, rakan Mui Cheng. Saya nak kenalkan macam mana? Okeylah, saya kata umur saya 44 tahun. Ada anak 4. Yang paling besar atau yang paling tua? Umur 22. Wow. Oh, sudah mau kahwin lah. Wow. Bukan sudah mau kahwin, sudah boleh kahwin. Tapi saya tak bagi. Cari duit dulu. Habis sekolah. Sekarang dia tunggu ni lah diploma. Bukan tunggu diploma, tunggu grad lah. Okay. Tunggu grad. Dia ambil apa kejuruteraan mekatronik. Okay. Tanya. Itulah harapan saya. Anak yang tua kan, contoh untuk adik-adik dia. Yes. Lepas tu, saya ada satu anak perempuan. Usia 16 tahun. Next year ambil SPM. Dan yang kecil sekali, baru form 1. Belajar dari rumah. Kan? Sebab MCO. CMCO. Sebab MCO. Semua pun belajar di rumah. Okay. Internet okay tak? Okay. Oh, okay. Mui Cheng pun memperkenalkan diri. Saya Mui Cheng, rakan Kak Susanawati sebelum dekat syarikat yang lama dah. Jadi saya pun sekarang dekat Setia Alam, Syah Alam lah. Okay, saya Seng Yi, sekarang saya dari Miri, Sarawak. Jadi saya kawan baru Kak Susana. Hari ini kenapa kami ada sharing dekat FB Live sini? Sebab kami mau interview Kak Susana. Dia punya testimonial, berita news lah. Good news lah after dia pakai Alora Pen. Jadi sebelum tu, kami memang mau tahu kenapa Kak diperkenalkan Alora Pen? Atau apa puncanya Kak mau cuba Alora Pen? Okay. Kak Su, actually itulah ada kena sakit kaki sebelah belakang lutut. Jadi bila Kak Su nak berdiri lama atau duduk lama, apa-apa yang kita kena macam berdiri lama atau duduk lama kan, akan rasa sakitlah dekat kaki belakang lutut tu. Belakang lutut, jari pun sama. Dia tak macam krem tapi mungkin saraf kot. Dan Kak Su pun tak pergi hospital lah, jumpa doktor tanya kenapa sakit ni semua tak tanya. Sebab akak rasa benda ni macam sakit biasa. Kan? Sakit biasa, sakit kaki. Orang lain pun sakit kaki juga. Kan? Tapi sebab Kak Su rasa kalau sakit kaki ni buat akak punya fizikal terganggu. Terganggu kenapa? Sebab bila akak nak, for example, akak nak masak kat belakang kan, kat dapur, akak kena spend 1-2 jam kan berdiri. Akak kat dapur akak berdiri tau, akak bukan duduk. Sebab dapur akak kecil. Jadi kan lama tu kan. Lepas tu kaki kita macam dekat dapur tu mungkin sejuk. Sejuk kan. Kita jalan-jalan dekat dapur tu mungkin sejuk sebab mungkin tiles. Jadi sejuk tu pergi kat kaki, so kaki akak sakit. So bila dah lama-lama
Akak pun fikir sebab akak ni suka masak, suka makan. Jadi mungkin sebab berat badan jugalah, PKP duduk rumah, kuat makan. Makan, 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 makan. Badan berat, kaki sakit. Biasa tak tu? Biasa kan? I bukan buat cerita kosong punya. Memang macam tu punya. I rasa orang kat luar pun suka makan masa PKP. Lepas tu badan pun naik. Betul. Lepas tu usia 40-an macam ni, bila kita dah 40 kan, 4 series, naik senang, turun susah. Betul tak? You all belum 4 series lagi kan? Nanti 4 series you tahulah. Oh, kami sudah, sudah. Sudah. Ah, kira I, I ni overweight lah. I boleh kata I overweight. Masa PKP memang berat badan naik. Jadi itulah kaki sakit apa semua. Kaki sakit, badan cepat penat. Lagi apa eh? Tidur tak selesa. Tidur tak selesa. Sudah lama kah macam ni masalah ni? Masa PKP lah. That's why masa PKP I tak suka. Bila PKP I tak tahu nak buat apa selain dari kemas rumah. Kan buat kerja rumah. I masak, I makan. Itu je. Husband tak bagi keluar. Dia seorang je keluar untuk beli barang. Dia tak benarkan I keluar. Lepas PKP 3 baru I keluar. Masa tu baru dia bawa I pergi taman untuk jogging. 1-2 jam kat sana. Masa tu baru rasa ringan sikit. Lepas tu baru kita masuk kerja kan. So bila masuk kerja tu, masa tu lah I nampak Moicheng. Moicheng promote seluar dia yang magic tu. Apa? Alora Condensi Pants ya? Dia panggil magic pants. Dia ialah seluar yang ada teknologi Japan. Seluar yang ada teknologi Japan. Panjanglah ceritanya kalau pasal seluar ni kan, teknologi dia tu. Yang kita tahu, seluar tu boleh tolong untuk blood circulation. Betul. So bila I tahu je pasal apa tu, bagus untuk blood circulation, I dah fikir dah. Sakit I ni ada kena-mengena dengan saraf, dengan urat. Urat I ada mungkin sumbat ke, angin ke kan. Mungkin boleh bantulah. Lagipun bila kita dah start kerja, kita rasa badan kita tak fit. Sebab yelah obes, bukan obes lah, overweight lah. I belum obes lagi, I baru overweight. Kita jalan pun cepat penat kan. So nak carilah yang apa yang boleh bantu. I ni kalau pasal pasal nak sihat ni, I memang cari jalan macam mana. Selain daripada makan, kita punya diet harian, I cari kalau luaran tu I boleh, apa yang boleh tolong I. Selain dari I pergi exercise lah. Sebab I rasa I pergi exercise every week pun, every day I tak boleh nak exercise, masa kan. Weekend aja I boleh pergi. So I rasa masih tak turun badan. Makan hari-hari I nak makan. Tak makan I stress. Mesti nak makannya kan. Okay. Makan pun tak banyak. Makan lagi kuat tau. Makan apa, every meal kena ambil kan. Ya, mesti. Kurangkan makan. Kurangkan makan. Tapi badan macam tu juga. Badan susah nak turun. Exercise weekend. Itu je kita mampu buat. Tapi badan susah nak turun. So I punya first priority is my kaki. Kaki tu sakit, kalau boleh hilang sikit pun syukurlah kan. Sebab jadi you tahu lah you punya seluar you pergi HQ sana beli kan. Yeah, I beli dua sekali. Sebab I nak pakai, I nak pakai. Oh, you beli twin pack. Jadi you mau terus ambil seluar. Jadi you pergi Bukit Jalil sana buat purchase. Yes. And then okay, what happened? Apa yang seterusnya selepas you pakai Alora pants? Okay, lepas I pakai Alora pants. Peluh-peluh. Lepas makan kan? Lepas I pakai Alora pants, okay, masa tu hari kerja kan. So pagi, malam I dah start pakai dah. Malam I dah start pakai, I rasa macam rasa selesa tidur malam tu. Nak bezakan dengan tidur-tidur yang sebelumnya, mungkin masa tu I tak perasan lagi lah. Cuma I rasa macam
seronok pakai masa tidur. Wow. Seronok sebab rasa apa? Rasa macam kaki tu tak sejuk eh. Kalau tak macam tidur tu tiba-tiba sedar blanket tak tahu gimana kan. Tiba-tiba kaki dekat luar kan. So kali ni memang I rasa kaki tu memang cover dengan apa material kain ni. I rasa macam panas sajalah. So I tak rasa sejuk. Lepas tu bila pakai pergi kerja, you tahu lah air condition kan dekat tempat kerja kan. Selalunya sebelum masa I sakit kaki tu, selalu I akan rasa macam you tahu kebas. Kebas kan. I ada rasa tu. Sakit kaki tu memang ada lah. Dia bukan terus hilang. Dia kalau ada kat kebas, sana. Kebas, you boleh lipat kaki tak? Masa kita duduk, kaki kita lipat sikit kan? Masa tu lah kebas. Tapi bila kita pakai seluar ni, rasa kebas tu tak ada. Lepas tu, bila I keluar jalan atau I turun tangga, naik tangga, I rasa I lagi cepat. Wow. I rasa lagi movement tu lagi cepat lah. Kalau tak macam nak apa rasa sakit lah, nak jaga step lah, takut jatuh ke kan, sebab sebelah kaki sakit kan. Tapi bila pakai tu tak adalah. Bila pakai tu I jalan rasa cepat. I sentiasa rasa kaki I panas. I tak rasa sejuk. Itulah bagusnya sebab ke office I duduk atas memang aircon. Ya. Yeah. Betul-betul bawa I duduk bawa ni. Kepala I bawa aircon. Jadi sejuk kan? Yes. Macam itulah. Lepas tu sakit masih? Ha? Ada kekurangan sakit, kesakitan you semasa PKP? Okay. I pakai dah 1 bulan kan? Beli bulan 9 sekarang. Ya, 1 bulan. I tak katalah sakit tu terus hilang. Sakit tu ada. Lagi I rajin pakai tau. I bukan malas pakai punya. Bukan beli simpan, beli pakai punya. So, sakit tu ada lagi tapi dah kurang. I tak cakap tipu, bukan buat cerita kosong. Kan? I bukan nak apa kata, "Oi, memang magic." Instead of magic, dia boleh membantu sakit I kurang kan. Mana tahu lepas 1 bulan, 2 bulan, I harap boleh pulih lah. Yes. Kalau bila sakit I kurang pun, I dah rasa cukup baik dah. Sebab I tak perlu pergi hospital. I takut lah nak pergi hospital, takut doktor tunjuk lah. Takut doktor. First nak masuk ward tu, kena swab test dulu kan. Tu I tak nak buat. Kak selalu pergi hospital ke? Ha? Kak sebelum ini selalu pergi hospital ke? Sekali lah untuk satu operation tahun 2 tahun lepas. 2 tahun lepas. Itulah sekali. So bila dah ada pengalaman tu kan, kalau boleh I tak nak pergi hospital lah. Kalau boleh I tak nak doktor sentuh badan I. Kak, saya mau tanya on behalf sebab memang semua orang mau tahu berapa lama dalam satu hari, berapa jam you pakai Alora Band? Kalau hari kerja, of course lah, dari pagi sampai petang I pakai. Balik rumah I rasa seluar tu dah kotor kan. I akan tanggal seluar tu. Nanti masa nak tidur, I pakai satu lagi. Oh, okay. Jadi, you bila you pakai daytime, you rasa dia panas ke, tidak selesa ke, ada Kalau kata I suka kenapa, I suka sebab I rasa dia panas. Oh, you mau dia keep warm? I nak keep warm. Sebab dekat office tu kalau tanpa seluar ni kan, kalau I tak pakai seluar ni, I akan rasa tak selesa, sejuk, kaki akan kebas. Nanti kita jalan tak best.
Tapi you pernah pakai dia pergi luar makan lunch kak? Kalau yang dalam keadaan yang tidak ada aircon, itu seluar akan buat you macam sangat panas ke tidak selesa? Oh, okay. Sekarang I kat rumah kan, work from home. I memang pakai seluar ni. Oh, daytime pakai. Daytime pakai. Aircon pun pakai. Tidur malam pakai. Hari siang pun pakai. Kenapa tahu I pakai? Sebab bila I pakai, I nak experience apa bezanya masa kat office dalam aircon dengan dekat rumah. Memang I berpeluh. Contoh macam tadi masa I masak tadi kan, I pakai pants tu sebab I berdiri. Bila I berdiri, I mesti nak pakai pants. Sebab sakit kaki tu kan. I yakin. Sebab I ada rasa beza. I yakin kalau I pakai masa I buat kerja, lagi bantu untuk kaki I recover. Yes. Sebab dia rasa semakin semakin kurang. Rasa sakit tu semakin kurang. Contoh, bila macam kita bila kita sembahyang, kita ada pergerakan yang kita buat tau. Berdiri, duduk, kaki ada lipat. So I penting masa I sembahyang tu, I nak I buat semua pergerakan tu lengkap. Jadi I boleh lipat jari I boleh lipat lutut I, semua I boleh buat. Wah, bagus. Kalau sebelum ni I pernah 2 minggu masa sakit tu lah kan, baru start kerja masa tu, dah masuk kerja. Dekat office I di surau tempat kerja tu kan, I guna kerusi untuk sembahyang. I rasa macam tak syok lah. I rasa I masih muda lagi. Walaupun dah 44 kan. Tapi I rasa I masih mampu lagi. Kenapa I nak guna kerusi? So at short of time, masa 2 minggu tu I pakai kerusi, I rasa macam sad lah. I feel sad. That's why I cari macam mana apa aku nak pakai ni nak bagi kurang sakit. Aku dah pergi exercise dah, aku dah kurangkan makan dah. Aku dah makan makanan apa ikut diet yang sepatutnya. Tapi sakit kaki tak hilang. Sebab urat kan, saraf dia kacau, saraf kacau urat. So bila dah pakai ni, itulah rasa macam improve, bantu kurangkan sakit tu. I boleh sembahyang seperti biasa. Bila I test kan, bila I lipat kaki tu, orang Islam tahulah nak duduk macam mana kan. Nak duduk ada beberapa step yang kita kena lipat kaki. Kena orang kata kena buat secara sempurna. Kena sempurna baru kita rasa kita buat tu kita punya feel lah. Kita rasa puas hati. Sebab kita prayer kan. Prayer time kita mesti fokus kan. So semua movement I boleh buat. Jadi I rasa happy lah, syukur sangat sebab sembahyang tu I boleh buat ikut sempurna. Yang sepatutnya, sempurna. Ikut step yang sepatutnya, bukan I shortcut sana sini. boleh tunjuk you punya pants kat tadi yang you tunjuk. Okay. Oh, I jaga tau pants ni. Nampak ni? Nampak. Okay, I pakai double XL. I pakai perempuan punya. Sebab I nak push up I punya batok. Betul ke Mak Cik? Mati pun tak nak lelaki punya size lah. I nak. Tak mau lah lelaki. My husband kata, you dah keluar duit banyak-banyak, beli 2 pants. You cari untuk wanita lah, dia kata. you cari untuk wanita yang boleh, apa? Up the batok, jadi toing-toing. Dia suruh ponggong toing-toing. Ponggong dah jatuh dah, dia kata. Kena pakai sudah cantik-cantik macam Amoy sudah, betul? Dia cantik dekat mata dia sudahlah. Dia bukan untuk cantik untuk orang luar. We'll give you a like, give you like. Inilah dia. Yeah. Double XL. Okay. Yang seluar ini macam legging, betul? Ya, kain dia lembut. Okay, I sebelum ni pun ada apa gedel, apa-apa benda lah. Adalah banyak banyak pieces kat rumah tu.
Dalam almari kan ada beberapa. Tapi yang ini nak pakai tu ada cara. Taklah susah sangat. So kalau kita nak pergi toilet, kalau kita nak keluarkan dia habis pun tak ada rasa susah. Walaupun dia full legging. Kena jagalah sebab beli mahal kan. So far okay lah. I jaga dia baik-baik sebab I nak pakai dia day and night. Kain dia lembut. Bila I peluh, I rasa peluh I tak tahu hilang mana. Kan? Tak tahu hilang mana. Tak tahu hilang mana sebab dia tidak basah juga. Dia tak terbang kusuk pun. Ya, betul. Kalau I spend time dekat taman tu, I exercise kan? I buat berapa round? 3 round, 4 round. Lepas tu, I workout kat sana. I rasa seluar tak basah. Tapi sebab I kena cover lah dengan long sleeve apa semua kan. I kena tutup aurat. So, baju kat luar je basah. Tudung basah, baju basah. Tapi pants kat dalam tak basah. Betul. Itu yang buat pergi taman seronok tu. Bila jogging kan, bila workout kat sana rasa seronok. Lepas tu I notice satu, bila I workout, step yang I buat tu kan, I boleh buat betul-betul. Tadi I cakap masa I sembahyang I boleh lipat kaki apa semua kan. Tapi bila you tahu lah masa kita workout, dia ada step yang awal tu kurang sikit. Lepas tu dia ada climax dan dia ada cool down kan. Masa yang climax tu, I kena, orang kata kalau tangan tu kena laju, dia ada kiraan dia kan. I boleh buat semua. Wow. I boleh buat semua. Sebab kalau dalam masa 40 second, kita kena laju macam ni kan. I boleh buat tangan. Walaupun I pakai pants, tapi tangan I pun boleh. Betul. Okay, lupa nak cakap. I sakit kaki. Kaki yang sakit kan. Tapi tangan I pun sama tau dekat sini. Dekat sini. So I rasa urat tu dia ada kena mengena dari ibu jari I, lutut, pinggul dengan tangan. I rasa dia connect. Masalah tu dari bawah sampai atas. Yeah. Sebelah badan. Wah, alhamdulillah. itulah dia. Tapi kan bukan saja pakai seluar ni lah, kena rajin. Kalau seluar ni ada tak pakai pun tak guna. Betul. Kena rajin pakai. Kak, sebelum kami menamatkan live sharing ini, ada apa-apa perkataan yang you mau encourage semua orang dalam masa ni? Okeylah. Kalau di luar sana ada masalah lebih kurang macam saya, ataupun kalau rajin Google, dah tahu Alora Pants ni ada banyak benefit. Kalau rajin Google mungkin ada nampak masalah lain kan. Masalah saya cuma sakit kaki. Masalah mungkin urat saraf yang bermasalah dan apa tu, berat badan. Saya rasa kalau ada yang masalah sama macam saya, boleh cuba beli, kalau boleh beli dua lah. So kita boleh pakai siang dan malam. Tapi kalau tak boleh nak beli dua, dapatkan satu pun tak apa. Guna waktu malam masa kita tidur tu kan, tak ada siapa kacau. So kita pakai seluar ni dapatkan apa tu, kesihatan. Ni apa yang blood circulation tu yang paling penting. Sebab bila kita bangun, kita rasa tenaga. Mana tahu sakit kaki tu boleh kurang. Atau sakit badan ke, sakit belakang badan ke boleh kurang. Sebab saya dah dapat rasa dah. Badan saya rasa selesa sikit. Sebab perjalanan darah tu bagus kan? Mungkin exercise mungkin tak cukup. Exercise mungkin tak cukup. So pants ni kita pakai, tak boleh exercise, dapat pakai pants pun jadilah. So darah tu boleh flow dengan bagus. Oksigen pun sampai kat otak. Kalau tak, sakit kaki saya ni pun buatkan saya pening kepala tau. dia punya sakit kan. Dia naik sini, lepas tu naik sini. Dia connecting. Jadi
Itulah dia. Kak sudah pakai lebih kurang 1 bulan. Dia sudah dapat tahu, wah, dia punya Alora Pen sudah menolong dia banyak dalam dia punya kesakitan yang sini sana. Jadi kalau kalau yang sekarang you yang sedang tengok kami punya live, tolong share kami punya live for bagi kawan-kawan yang mungkin ada mengalami kesakitan macam Kak Susana. Kami harap yang fans ini boleh mengurangkan kesakitan. Sekurang-kurangnya, you pakai saja. You tidak perlu buat apa-apa. Betul. Yes. Teknologi yang ada pada pens ni, kita tak tahulah kan dia buat macam mana. Tapi bila kita pakai tu, kita dapat rasa badan kita ringan. Kita tahu badan saya berat. Tapi bila saya pakai, saya rasa ringan. So, saya nak buat apa-apa aktiviti fizikal, tak susahkan saya. Husband saya pun apa? Suka. Ha? Fizikal apa? Fizikal? Apa-apa fizikal lah. Aktiviti fizikal. Aktiviti fizikal sangat penting. Kalau you tak ada movement lah, badan you akan jam. Motor you akan jam. Yeah, nanti husband lari, nak cari husband kat mana? Betul, betul. Sebab kaki oh, actually yang kami punya second heart. Kami buat kaki oh, actually second heart. Second heart? Second jantung, yeah. Oh, second heart. Okay. Kaki merupakan jantung yang kedua. Kaki memang sangat penting. I tak tahu pun kaki ni jantung kedua tau. Kawan dengan Moi Cheng baru dia cakap jantung kedua. Okay. Ya lah. Okay. Sekarang memang sangat appreciate Kak Susana boleh meluangkan dia punya masa untuk membuat interview ini. Jadi sekarang sudah lebih kurang 11. Jadi kami kena end sharing section ni sudah. Okay? Sekejap je. Tak lama eh. Okay. So we say goodbye to everyone and hope everyone have a very sweet dream later. Yes. Selamat malam. Have a nice sleep. Have a nice sleep. Bye bye. Bye Mo Cheng. Bye Sengyi. Bye bye.